tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun. Kelakuan tuh. Tidak pakai helm kok begitu. Ya ampun.